KPDN HCP Kuala Lumpur telah berjaya menghasilkan 3 kes di bawah APD 2011 di mana seramai 20 anggota terdiri daripada pegawai daripada KPDN HCP Kuala Lumpur dan juga Selangor melaksanakan tugasan di mana telah berjaya kita membuat serbuan dan menghasilkan 3 kes. Nilai ataupun jumlah barangan yang kita sita lebih kurang 13,000 helai dan juga hasilnya ataupun nilai sitaannya adalah sebanyak RM660,000 ringgit Malaysia. Saya rasa dari segi untung mereka lebih pada 100% lah. Kerana keuntungan yang nipis mereka takkan buat kerja-kerja macam ni. Dan pengedaran dipahamkan mereka akan diedarkan sekitar Lebah Kelang utamanya dan juga di kawasan-kawasan yang lain. Kita menyangkakan bahawa bekalan ini semua datang daripada luar negara. Mereka menggunakan port kita dan biasanya migration yang mereka buat bukan pada barang tiruan tapi pada barang-barang yang lain. Oleh itu memang pihak kami KPNCP akan mengadakan kerjasama yang lebih erat lagi dengan pihak custom di mana kita akan melihat pemantauan di kawasan pelabuhan-pelabuhan terutama di pelabuhan Port Klang, di Penang dan juga